Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu harap semua murid berada dalam keadaan sihat sejahtera dan sentiasa bersemangat untuk terus belajar. Nama cikgu ialah Cikgu Zulfadli bin Zainal Abidin dan cikgu mengajar di SK Segambut Makmur, Kuala Lumpur. Pada kali ini, cikgu akan mengajar tajuk kata ganda. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran iaitu memahami, mengenal pasti dan menggunakan kata ganda mengikut konteks dengan betul. Sebelum kita meneruskan dengan pelajaran kita, apa kata kita dengar dahulu sebuah lagu yang tidak asing lagi dalam kalangan murid-murid. Jom kita dengar. La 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 la. Bersatu padu berdiri teguh, sayang negara sepenuh hati. Kita belajar bersungguh-sungguh agar berjaya kemudian hari. Angin bertiup sungguh nyaman, jadi taufan sekuat-kuat. Nasihat guru jadikan pedoman agar hidup sentiasa berkat. Bukan jamu sebarang jamu, pahit-pahit terus dibuang. Amalan membaca jambatan ilmu agar fikiran menjadi lapang. Bukan jamu sebarang jamu, pahit-pahit terus dibuang. Amalan membaca jambatan ilmu agar fikiran menjadi lapang. Agar fikiran menjadi lapang. Bukan jamu sebarang jamu, pahit-pahit terus dibuang. Amalan membaca jambatan ilmu agar fikiran menjadi lapang. Baiklah murid-murid, setelah semua mendengar lagu itu tadi, dapatkah murid-murid semua mengesan perkataan yang dinyanyikan secara berulang? Jika ada, cuba murid-murid nyatakan perkataan itu. Murid-murid, tahukah kamu apa itu kata ganda? Mari kita lihat sama-sama. Kata ganda ialah perkataan yang diulang atau digandakan. Terdapat empat jenis kata ganda dalam bahasa Melayu, iaitu pertama, kata ganda penuh; kedua, kata ganda separa; ketiga, kata ganda berentak; dan yang keempat, kata ganda berimbuhan. Mari kita lihat satu persatu setiap jenis kata ganda ini. Kata ganda penuh bermaksud kata dasar yang digandakan sepenuhnya. Kata ganda penuh perlulah diberi tanda sempang. Mari kita lihat contoh kata ganda penuh. Contoh pertama, murid. Contoh kedua, ramai. Contoh ketiga, jalan. Contoh yang keempat, semut. Dan contoh yang kelima, rumah.
Jika dilihat pada contoh-contoh yang diberikan, semua kata dasar akan disebut secara berulang. Murid menjadi murid-murid. Ramai menjadi ramai-ramai. Jalan menjadi jalan-jalan. Perkataan semut menjadi semut-semut. Dan perkataan rumah menjadi rumah-rumah. Mari cikgu uji murid-murid. Cuba murid-murid teka kata ganda penuh bagi kata dasar yang ditunjukkan. Perkataan pertama, guru. Ya, betul. Kata ganda penuh bagi guru ialah guru-guru. Kita lihat perkataan yang kedua, pokok. Ya, pokok menjadi pokok-pokok. Perkataan yang ketiga ialah comel. Perkataan comel menjadi comel-comel. Seterusnya, perkataan yang keempat, murid. Ya, betul. Murid menjadi murid-murid. Dan perkataan yang terakhir ialah meja. Ya, meja akan menjadi meja-meja. Sekarang, murid-murid sudah memahami apa itu kata ganda penuh. Mari kita cuba bina ayat menggunakan kata ganda tersebut. Perkataan pertama ialah guru-guru. Contoh ayatnya ialah guru-guru itu sedang bermesyuarat di bilik gerakan. Perkataan yang kedua ialah pokok-pokok. Contoh ayatnya ialah taman rekreasi itu dipenuhi dengan pokok-pokok yang rendang. Perkataan ketiga pula ialah comel-comel. Anak kucing yang baru lahir itu comel-comel semuanya. Perkataan keempat ialah murid-murid. Murid-murid SK Segambut Makmur berkumpul di padang apabila loceng kecemasan dibunyikan. Perkataan yang kelima ialah meja-meja. Meja-meja untuk peperiksaan UPSR telah disusun di dalam dewan. Tahniah murid-murid. Nampaknya kamu semua sudah memahami kata ganda penuh. Mari kita lanjutkan pelajaran kita dengan kata ganda yang berikutnya. Baiklah, kata ganda yang seterusnya ialah kata ganda separa. Apa pula yang dimaksudkan dengan kata ganda separa? Murid-murid kurang pasti? Baiklah, mari kita lihat sama-sama. Kata ganda separa terbentuk apabila sebahagian daripada sesuatu kata dasar sahaja yang digandakan. Untuk pengetahuan murid-murid, semua kata ganda separa terdiri daripada kata nama. Mari kita lihat contoh kata ganda separa. Contoh pertama, tikus. Perkataan tikus akan menjadi tetikus. Contoh yang kedua, bola. Perkataan bola akan menjadi bebola. Seterusnya, contoh yang ketiga, gendang. Perkataan gendang menjadi gegendang. Contoh keempat, rama menjadi rerama. Dan contoh yang terakhir, perkataan paku menjadi pepaku. Ha, mari cikgu uji murid-murid. Cuba murid-murid teka kata ganda separa bagi perkataan yang akan cikgu sebutkan sebentar nanti. Perkataan yang pertama ialah kunci. Boleh murid teka kata ganda separa bagi kunci?
Ya, jawapannya ialah kekunci. Perkataan yang kedua ialah kura. Ya, jawapannya ialah kekura. Yang ketiga ialah siku. Apakah kata ganda separa bagi perkataan siku? Betul, jawapannya ialah sesiku. Keempat, perkataan kuda. Perkataan kuda akan menjadi kekuda. Dan yang terakhir, perkataan layang. Perkataan layang akan menjadi lelayang sebagai kata ganda separanya. Kita telah melihat sebentar tadi kata ganda separa. Sekarang, mari kita cuba membina ayat menggunakan kata ganda separa yang telah kita sebutkan tadi. Perkataan pertama ialah kekunci. Kekunci komputer ribut saya telah rosak akibat terjatuh ke lantai. Perkataan yang kedua ialah kekura. Abang berjaya menangkap seekor kekura ketika memancing ikan di tasik itu. Perkataan ketiga ialah sesiku. Ayah menggunakan sesiku bagi mengukur sudut yang tepat. Perkataan seterusnya ialah kekuda. Tukang kayu itu memasang kekuda yang baharu di tepi tingkap. Perkataan yang terakhir ialah lelayang. Lelayang yang diterbangkan oleh busu tersangkut di atas pokok yang tinggi itu. Bagus! Nampaknya murid-murid berjaya memahami konsep kata ganda separa. Kita lanjutkan pelajaran kita dengan kata ganda yang seterusnya pula. Kata ganda berikutnya ialah kata ganda berentak. Kata ganda berentak ialah proses menggandakan kata dasar berdasarkan rentak bunyi tertentu dalam kata dasar. Mari kita lihat contoh-contoh kata ganda berentak. Contoh pertama, kuih. Perkataan kuih apabila digandakan akan menjadi kuih muih. Contoh yang kedua, gelap. Perkataan gelap akan menjadi gelap gelita. Contoh yang ketiga, ulang. Akan menjadi ulang alik. Contoh yang keempat, perkataan rempah akan menjadi rempah ratus. Dan contoh yang terakhir, teka akan menjadi teka-teki. Apa kata murid-murid cuba teka kata ganda berentak bagi perkataan yang akan cikgu berikan? Perkataan yang pertama, lenggang. Perkataan lenggang akan menjadi lenggang-lenggok. Kedua, bukit akan menjadi bukit-bukau. Perkataan yang ketiga ialah kacau. Betul, murid-murid. Jawapannya ialah kacau bilau. Perkataan seterusnya ialah kaya. Kaya akan menjadi kaya raya. Dan perkataan terakhir, warna. Betul, murid-murid. Warna menjadi warna-warni. Baiklah, nampaknya murid-murid telah faham dengan kata ganda berentak sebentar tadi. Mari kita cuba membina ayat menggunakan kata ganda berentak. Perkataan yang pertama ialah lenggang-lenggok. Peragawati itu berjalan lenggang-lenggok semasa
memperagakan pakaian itu. Perkataan kedua ialah bukit bukau. Contoh ayatnya ialah bukit bukau yang menghijau itu mendamaikan suasana kampung pada waktu pagi. Perkataan yang ketiga ialah kacau bilau. Contoh ayatnya ialah kacau bilau telah berlaku di negara tersebut setelah keputusan pilihan raya diumumkan. Perkataan keempat pula ialah kaya raya. Contoh ayatnya ialah taman perumahan itu diduduki oleh mereka yang kaya raya sahaja. Perkataan terakhir ialah warna-warni. Bangunan yang dihiasi bendera warna-warni itu sungguh ceria. Tahniah, murid-murid semua sudah melihat tiga jenis kata ganda. Marilah kita lihat kata ganda yang terakhir. Kata ganda berimbuhan ialah kata ganda yang diberi imbuhan sama ada yang berupa awalan, akhiran, apitan atau sisipan. Contoh kata ganda berimbuhan ialah perkataan yang pertama, rayu, menjadi merayu-rayu. Yang kedua, hormat, menjadi hormat-menghormati. Yang ketiga, perkataan lari, menjadi berlari-larian. Dan yang terakhir, sayur menjadi sayur-sayuran. Murid-murid, cuba teka kata ganda berimbuhan bagi kata dasar yang diberikan. Perkataan pertama ialah cari. Ya, betul. Jawapannya ialah tercari-cari. Seterusnya, perkataan buah. Boleh murid-murid teka kata ganda berimbuhannya? Ya, jawapannya ialah buah-buahan. Seterusnya, perkataan salam. Betul. Jawapannya bersalam-salaman. Dan perkataan yang terakhir ialah tulis. Ya, sekali lagi murid-murid semua menjawab dengan betul. Jawapannya ialah tulis-menulis. Nampaknya, murid-murid telah memahami kata ganda berimbuhan. Mari kita cuba bina ayat menggunakan kata ganda berimbuhan tersebut. Perkataan yang pertama ialah tercari-cari. Contoh ayatnya ialah adik menangis sambil tercari-cari ibu setelah terjaga daripada tidur. Perkataan yang kedua ialah buah-buahan. Contoh ayatnya ialah buah-buahan yang dijual di gerai itu sungguh mahal. Perkataan ketiga pula ialah bersalam-salaman. Contoh ayatnya ialah kami bersalam-salaman ketika sambutan Hari Raya Aidilfitri yang lalu. Perkataan yang terakhir ialah tulis-menulis. Contoh ayatnya ialah aktiviti tulis-menulis itu sedang dilakukan secara berkumpulan di dalam kelas itu. Tahniah semua. Murid-murid telah pun diperkenalkan dengan empat jenis kata ganda, iaitu kata ganda penuh, kata ganda separa, kata ganda berentak dan kata ganda berimbuhan. Murid-murid, mari kita baca petikan yang diberikan. Kemudian, cuba senaraikan
kata ganda yang kamu peroleh. Pada hujung minggu yang lalu, saya dan keluarga melakukan gotong royong di halaman rumah. Saya dan keluarga bersama-sama membersihkan kawasan rumah. Saya ditugaskan mengutip dedaun kering di bawah pokok. Bapa mencantas ranting pokok, manakala ibu dan kakak menanam pokok bunga. Selesai membersihkan halaman rumah, kami sekeluarga minum petang di beranda rumah. Ibu menghidangkan kuih muih yang ditempah daripada jiran. Saya berasa gembira kerana rumah saya telah bersih. Mari kita sama-sama senaraikan kata ganda pada petikan tersebut. Dapatkah murid-murid semua mengesan kata ganda pada petikan yang telah cikgu bacakan tadi? Ya, yang pertama ialah perkataan gotong royong. Ada lagi murid-murid? Ya, yang kedua ialah perkataan bersama-sama. Seterusnya, terdapat juga perkataan daun-daun dan juga kuih muih. Bagus, murid-murid. Nampaknya kamu semua sudah memahami apa itu kata ganda. Kita cuba satu lagi uji minda bagi mengukuhkan lagi pemahaman kamu semua. Murid-murid semua diminta untuk mengasingkan kata ganda yang dinyatakan mengikut jenisnya. Mari kita cuba. Terdapat 8 perkataan yang telah cikgu berikan. Perkataan yang dikategorikan dalam kata ganda penuh ialah... Bagus! Jawapannya ialah ibu-ibu dan juga kupu-kupu. Perkataan kata ganda separa pula ialah... Ya, betul. Cecair dan jejari. Seterusnya, mari kita lihat jawapan bagi kata ganda berentak. Ya, jawapannya kaya raya dan lauk pauk. Perkataan kata ganda berimbuhan pula ialah tari menari dan menyanyi-nyanyi. Baiklah, murid-murid. Hari ini, kamu semua telah mempelajari tajuk kata ganda. 4 jenis kata ganda yang telah dipelajari ialah pertama, kata ganda penuh. Apa, murid-murid? Ya, kata ganda penuh. Yang kedua, kata ganda separa. Yang ketiga, kata ganda berentak. Boleh ulang semula, murid-murid? Ya, kata ganda berentak. Dan yang terakhir, kata ganda berimbuhan. Tahniah, murid-murid, kerana dapat memahami, mengenal pasti dan menggunakan kata ganda mengikut konteks dengan betul. Murid-murid juga nampaknya telah dapat membina ayat dengan menggunakan semua kata ganda tersebut. Cikgu berharap agar semua murid dapat menggunakan kata ganda dengan betul semasa berbual atau menulis ayat dan karangan pada masa hadapan. Berakit-rakit kita ke hulu, berenang-renang kita ke tepian. Bersakit-sakit terlebih dahulu, bersenang-senang waktu kemudian. Rajin dan usaha, tangga kejayaan, hidup bahagia,
kerana pengetahuan. Emas perak, tembaga suasa, malas bergerak, tidak merasa. Terimalah serangkap pantun daripada cikgu. Rusa lari ke padang datar, harimau datang untuk mengejar. Jika ingin bertambah pintar, tentu kita terus belajar. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.